Syarikat Korea Aerospace Industries KAI tidak mempunyai masalah untuk memenuhi syarat ditetapkan oleh kerajaan Malaysia yang menghendaki pembayaran untuk pembelian 18 buah pesawat fighter land-in aircraft, light combat aircraft, FLITLCA, dilakukan menggunakan kelapa sawit atau produk-produknya yang lain. Korea Aerospace Industries KAI tidak ada masalah untuk memenuhi syarat yang ditetapkan oleh kerajaan itu, kata Ketua Pegawai Kewangan Kemalak Sistem Sendirian Berhad Major B. Iswandi Mohamad Sharif kepada Defence Security Asia. Kemalak Systems merupakan rakan tempatan bagi Korea Aerospace Industries. Syarikat Aeroangkasa dan Pertahanan Korea Selatan itu mengetengahkan pesawat F-50 Block 20 dalam persaingan tender Kementerian Pertahanan untuk pesawat-pesawat FLITLCA itu. Beliau berkata, pembayaran tidak semestinya dalam bentuk minyak sawit, crude palm oil, semata-mata kerana ada 11 elemen produk akhir minyak sawit termasuk oleochemical, biodiesel dan lain-lain yang boleh dipertimbangkan sebagai bentuk counter threat pembayaran. Katanya, KAI dan Kemalak Systems juga telah mengadakan perbincangan dengan Malaysia Palm Oil Board MPOB. Kerajaan meletakkan syarat iaitu pembayaran bagi 18 buah pesawat FLITLCA untuk Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM, itu dilakukan sehingga 50% di dalam bentuk minyak kelapa sawit produk-produk yang dihasilkan daripada komoditi itu. Malaysia merupakan negara pengeluar minyak kelapa sawit kedua terbesar di dunia selepas Indonesia. Perolehan 18 buah pesawat FLITLCA untuk TUDM itu dijangka menelan belanja sebanyak RM4 bilion dan dengan syarat itu, sekurang-kurangnya RM2 bilion kos pembayaran untuk pesawat pejuang itu dilakukan secara barter trade perdagangan timbal balik komoditi dan komoditinya. Pengesahan daripada rakan tempatan syarikat Korea Selatan mengenai kesediaan mereka menerima sehingga 50% pembayaran di dalam bentuk minyak kelapa sawit dan produk itu sedikit sebanyak menjawab beberapa persoalan tentang isu counter threat itu. Sebelum ini terdapat khabar angin mengatakan beberapa syarikat yang menyertai tender FLITLCA, terutamanya daripada negara-negara barat, tidak berapa menggemari dengan syarat pembayaran pembelian pesawat menggunakan minyak kelapa sawit atau komoditi lain. Syarikat-syarikat terbabit dikatakan memilih untuk pembayaran di dalam bentuk tunai. Bagaimanapun bagi syarikat-syarikat daripada India, Pakistan, China atau Russia yang menyertai tender itu, pembayaran menggunakan minyak kelapa sawit dan produknya tidak menimbulkan masalah kerana negara-negara terbabit sememangnya merupakan negara pengguna kelapa sawit. Baru-baru ini, Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Afendi Buang mengatakan bahawa sejumlah 8 syarikat original equipment manufacture OEM telah memberi maklum balas terhadap permintaan untuk maklumat request for information kepada TUDM. Di antara pesawat-pesawat pejuang yang memasuki tender termasuklah Korea Aerospace Industries KAI, F-50, JF-17 daripada Pakistan Aeronautical Complex Engdo Aircraft Industry Group, Hongdu L-15B, Halte JAS, Yakovlev Yak-130, Leonardo M-346, Saab Gripen dan Boeing T-7 Red Hawk.